bin Syari yang berhormat Pasir Mas. Sih, Datuk Ibu Petua. Minta Menteri Komunikasi dan Digital menyatakan apakah jaminan kerajaan tidak menyalahgunakan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM dalam menyekat kebebasan media dan juga dan kebebasan bersuara khususnya kandungan media sosial yang menegur kerajaan kerana ianya nyata bercanggah dengan prinsip demokrasi dan janji manifesto Pakatan Harapan pada PRU 15. Terima kasih Menteri. Yang berhormat Menteri, silakan. Terima kasih. Dato' Yang Tua, terima kasih. Yang Mohd. Kerajaan setiasa menyokong prinsip kebebasan media serta menjamin hak kebebasan bersuara rakyat menurut Fasal 1A Perkara 10 Perlembagaan Perusahaan. Namun begitu, kebebasan bersuara tidak membawa maksud seseorang individu boleh membuat tomahan, fitnah, mengeluarkan kata-kata kesat atau kebencian terhadap institusi raja mahupun memperlekeh agama atau yang berbau perkauman. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia atau MCMC menjalankan tanggungjawab dan fungsi-fungsinya berdasarkan peruntukan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 atau Akta 588. Salah satu tanggungjawab perundangan utama MCMC adalah memastikan platform dalam talian tidak digunapakai untuk sebarang pelakuan atau percubaan melakukan pelanggaran di bawah Undang-Undang Bertulis Malaysia. MCMC mempunyai otoriti, wewenang dan kewajipan untuk mengambil tindakan kawal selia terhadap penyebaran maklumat palsu kandungan jelek mengancam dan berunsur fitnah tindakan yang diambil oleh MCMC selaras dengan tanggungjawab di bawah akta 588 dan bukanlah untuk menyekat kebebasan media tetapi bagi memastikan penyebaran maklumat dilakukan secara bertanggungjawab dan tanpa menyebarkan fitnah atau maklumat yang kurang tepat ucapan berbau kebencian serta melindungi integriti raja perlembagaan dan institusi demokrasi dengan penghormatan dari sebarang percubaan untuk mencetuskan kebencian atau penghinaan. Pengamal media serta saluran berita dinasihatkan untuk merujuk kepada kod kandungan yang memberi panduan jelas berhubung standard kandungan yang selaras dengan Akta 588. Dengan mematuhi kod kandungan ini, pengamal media dapat memastikan pelaporan yang bertanggungjawab selain mengelakkan daripada melangkaui batas kebebasan bersuara. Kod kandungan dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris boleh dimuat turun dari laman web contentforum.my atau mcmc.gov.my. Garis panduan yang dinyatakan dalam kod kandungan menggalakkan pendekatan bertanggungjawab dalam peruntukan kandungan dan prosedur kawalan kendiri. Pendekatan ini bertujuan untuk memupuk kreativiti, inovasi dan pertumbuhan sihat dalam industri. Dengan mengikuti garis panduan tersebut, Saluran-saluran berita boleh menyumbang kepada suatu wacana yang lebih seimbang dan termaklum, bebas daripada sebarang manipulasi dan maklumat yang kurang tepat. MCMC turut mengambil inisiatif untuk mengadakan beberapa sesi dialog dan libat urus bersama organisasi media bagi membincangkan isu-isu yang berbangkit. Inisiatif-inisiatif ini dilaksana secara berterusan sebagai satu langkah inklusif agar secara bersama dapat diwujudkan persekitaran digital yang lebih positif, harmoni dan kondusif untuk semua. Kerajaan memberi jaminan bahawa kebebasan media akan terus dipertahankan dan pendirian itu kekal seperti mana yang dilaungkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Selain itu, sepanjang tempoh pemerintahan kerajaan perpaduan, tiada seorang pun wartawan atau pihak media yang telah ditahan atau ditangkap oleh pihak polis. Dan tidak ada satu akhbar atau satu syarikat media pun yang dipaksa tutup oleh pihak berkuasa. Sebagai komitmen dan sokongan kerajaan untuk terus meningkatkan kebebasan media di negara ini serta membantu pengamal media menangani cabaran yang dihadapi. Kerajaan secara dasarnya telah bersetuju dengan cadangan penubuhan Majlis Media Malaysia sebagai sebuah badan kawal selia kendiri melalui akta yang berkaitan. Cadangan penubuhan majlis ini mengambil kira peranan majlis tersebut untuk mempertahankan kebebasan media di negara ini dalam menyampaikan maklumat. Sehingga kini sebanyak 8 mesyuarat telah diadakan bersama jawatan kuasa protem sejak Januari 2020. Sekian. Terima kasih. Yang berhormat, Abis Mas, soalan tambahan. Terima kasih, Rakyat Ibu Terima kasih, Menteri. Sebelum itu saya nak ucap terima kasih kepada Menteri di atas usaha membuka kaunter aduan talian terima kasih di luar dan saya harap usaha ini dapat dicontohi oleh kementerian-kementerian lain kerana ia banyak membantu kami ahli-ahli parlimen. Menteri, Uh, saya mendengar dengan teliti uh, jawapan daripada menteri ia begitu cantik di atas uh, kertas dan juga polisinya tetapi apabila tiba kepada pelaksanaan ternyata ia tidak uh, begitu uh, menteri apabila kita melihat bahawa uh, terdapat gangguan khususnya daripada MCMC uh, terhadap kandungan-kandungan yang tidaklah uh, dilihat uh, menyentuh 3R contohnya saya boleh sebutkan beberapa posting-posting saya boleh beri secara bertulis kepada menteri bagaimana beberapa posting contohnya apabila mengaitkan PKR dengan uh, Liberal International posting itu disekat dan dan penggunanya mendapati ia merupakan legal request from MCMC itu merupakan satu bukti bahawa MCMC telah digunakan untuk kepentingan-kepentingan parti-parti -kepentingan, uh, yang ada di dalam uh, kerajaan sepatutnya hujah ini perlu dilawan dengan hujah Bukan dengan menutup posting-posting seperti itu. Jadi ini persoalan yang dibangkitkan dan ia bukan dibangkitkan oleh kami ahli-ahli politik semata-mata. Saya sebut contoh pada bulan Ogos yang lepas, 8 wartawan veteran menegur SKMM jangan berlagak macam abang besar. Begitu juga pada Oktober, 9 Oktober yang lepas, bekas pengarang kanan akhbar utusan Malaysia, Datuk Zaini Hassan menyatakan, sekarang merupakan zaman gelap media. Jadi saya faham hasrat menteri bagus tetapi penyampaian kepada SKMM dan juga ke bawah itu saya bimbang tidak sampai hasrat murni tersebut. Dan satu lagi menteri, uh, Harakah telah pun memberikan menyampaikan surat rayuan terhadap tindakan uh, dua hari lepas. Saya fikir kalau menteri boleh isytihar dalam dewan ini ini satu tindakan yang bagus. Terima kasih, menteri. Ya, mohon menteri. Ya terima kasih. Terima kasih sahabat saya Pak Simas. Uh, memang kalau kita lihat sebenarnya MCMC menerima aduan daripada pelbagai pihak tentang sebarang perkara dalam media sosial. Uh, dia tidak hanya se seperti jawapan saya tadi menyentuh tentang perkara 3R tetapi sebarang konten yang boleh dianggap ditafsirkan sebagai jelek dan uh, uh, berpandukan kepada Akta 588, Seksyen 233 sebagai contoh. Jadi dia bukan hanya merujuk kepada 3R. 3R itu lebih kepada isu yang dibangkitkan contoh melibatkan institusi raja, agama dan perkawaman. Tapi tambahan kepada itu ada juga kandungan yang boleh diambil tindakan berlandaskan Seksyen 233 Akta 588. Jadi mungkin yang dimaksudkan oleh Yang Bumat itu, mungkin pihak MCMC ada menerima aduan daripada orang awam tentang apa-apa perkara. Dan suka saya maklumkan sebenarnya sesiapa yang ada menerima kandungannya terkesan dengan cara ini boleh memohon dengan pihak MCMC dan juga dengan platform media tersebut ya, sekiranya platform media dan pihak MCMC meneliti semula dan uh, selepas itu diputuskan uh, dikembalikan uh, maka dikembalikan tidak tidak menjadi masalah ya, boleh boleh dibuat rayuan tapi saya juga ingin ambil kesempatan uh, Datuk M Tua untuk mengingatkan bahawa uh, kadang kala bila kita lihat uh, media sosial juga platform-platform uh, ini juga mempunyai garis panduan ataupun piawaian kawal selia mereka sendiri dan kadangkala konten-konten yang kita tak sangka diturunkan-diturunkan. Saya bagi contoh. Ee sewaktu himpunan selepas himpunan di Asiahta, Malaysia bersama Palestin, satu kandungan daripada yang mengandungi ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah diturunkan dan bila kita tanya dengan pihak TikTok kenapa katanya ada grafik-grafik uh, yang terlalu um, uh, apa nama ni macam berdarah dan sebagainya bila bila uh, pihak MCMC dan saya sendiri meneliti video tersebut uh, dia tidak ada langsung uh, image yang grafik yang yang keterlaluan jadi bila kita rujuk balik dengan pihak uh, TikTok akhirnya mereka putuskan boleh boleh dinaikkan semula cuma saya nak maklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini Berkait apa yang Yang Mohd Pasir Mas sebutkan tadi uh, Saya difahamkan uh, Pihak Harakah akan menghantar surat rayuan Dan kita alu-alukan Dan saya akan bincang dengan Pihak Jabatan Penerangan uh, Kerana yang ingin saya tegaskan di sini Ialah etika kewartawanan ya, Kita sedia Seperti Perdana Menteri sebutkan hari itu Dia sedia untuk memaafkan ya, Dan uh, tidak menjadi masalah Isunya ialah uh, Dan ini ini tidak terpakai Hanya kepada Harakah Tapi kepada semua Uh, tadi saya sebut tentang kod kandungan yang boleh kita muat turun tapi selain dari itu uh, etika kewartawanan ini yang ingin kita tegaskan kerjasama dengan semua rakan-rakan media termasuklah para veteran yang disebutkan tadi cuma saya berpandangan berbezalah uh, seperti yang saya sebut uh, kalau mungkin di zaman-zaman sebelum ini lapan orang veteran ni kalau mereka berkhidmat kalau zaman-zaman sebelum ni mungkin selepas mereka mengeluarkan kenyataan itu uh, pelbagai tindakan diambil tapi hingga ke hari ini mereka bebas dan terus boleh bersuara dan kita terima pandangan dan kritikan mereka. Terima kasih. Baik yang